Okey. Sedang buat asli. Kita tengok pula. Wah. Ya, al-jerami. Ikan apakah itu? Ya. Wah, besar. Sangat besar. Wek wek wek. Wah, asli sembang. Alhamdulillah. Asli sembang-sembang. Oh. Ha, ini padu weh. Tengok dia. Ikan apakah itu? Ikan apakah itu? Bau. Apa bau suku? Tengok, tengok. Mana? Ha. Kura-kura. Kura-kura. Masya Allah. Kaya, kaya, kaya. Eh, gue labi, labi. Labi boh. Oh, tengok lepas tu. Kerak, kerak ke? Oh. Bye. Bye. Jangan buat tu. Okey.